Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang ke channel cikgu Jadi untuk video kali ni Kita akan belajar macam mana nak bezakan Peristiwa eksklusif dengan peristiwa tidak saling eksklusif Jadi dekat depan cikgu ni Cikgu dah pilih 4 soalan Dan cikgu dah susun daripada soalan yang paling mudah Kepada soalan yang paling mencabar So susunan dia macam ni lah Nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4 Nombor 1 ni paling mudah Nombor 4 ni paling mencabar lah okay. Jadi sebenarnya apa yang dimaksudkan dengan peristiwa eksklusif ni Nanti dekat soalan Dia akan bagi satu peristiwa tau Lepas tu dia akan bagi syarat So tugas kita adalah untuk menentukan sama ada peristiwa itu logik atau tidak logik untuk berlaku dengan syarat yang dia nyatakan tu. Kalau kita katakan peristiwa itu logik untuk berlaku dengan syarat yang dinyatakan, maka itu adalah peristiwa tidak saling eksklusif. Manakala kalau kita katakan peristiwa itu tidak logik untuk berlaku dengan syarat yang dinyatakan, maka itu akan jadi peristiwa eksklusif. Okay, so logik adalah uh, tidak eksklusif kalau tak logik dia akan jadi eksklusif. Boleh nampak eh? Jadi kita ketepikan dulu tiga soalan yang lain ni, kita buat dulu soalan yang pertama ni. Kejap ya. Okey, a uh, tentukan sama ada peristiwa bergabung berikut ialah peristiwa saling eksklusif atau peristiwa tidak saling eksklusif. So untuk yang A peristiwa syukur menoleh ke kiri dan menoleh ke kanan pada masa yang sama. Yang ni kita fikir kita pun tak boleh nak buat. Betul tak? Okey. Uh, nak tulis ke kanan, nak tulis ke kiri dalam masa yang sama. Memang tak boleh. Tak logik. Disebabkan jawapan kita tak logik, maka ini akan jadi peristiwa eksklusif. Okey. B. Peristiwa Camilla memperoleh tiga skor yang bernombor perdana secara serentak apabila melambungkan sebiji dadu. Dadu tu sekali je dia lambung. Logik ke kita dapat tiga skor? Memang tak logik lah. Lain lah kalau dia kata Camilla, peristiwa Camilla memperoleh satu skor dan skor tersebut adalah nombor perdana. Apabila melambungkan sebiji dadu Kalau tu logik lah Sebab mungkin dia lambung Keluar satu nombor Nombor tu adalah nombor dua Dua memang nombor perdana Betul tak? Tapi dekat sini Lambung sekali Nak tiga nombor Tiga skor kan Maknanya kata tiga nombor lah Tak logik okay, Jadi ini adalah peristiwa eksklusif Untuk yang C Peristiwa Kamaluddin Memperoleh gambar dan angka Secara serentak apabila melambungkan dua keping duit shilling. Ha, yang ni logik sebab kita lambungkan dua keping duit shilling. Jadi mungkin shilling yang pertama tu kita terkena gambar, shilling yang kedua terkena angka. Atau mungkin shilling yang pertama terkena angka, shilling yang kedua terkena gambar. Sebab dua keping shilling kita lambungkan, so benda ni logik. Bila logik dia akan jadi peristiwa tidak saling eksklusif. Seterusnya, D. Peristiwa Nancy berbasikal, berjoging dan melakukan yoga pada masa yang sama. Yang ni kita tengok pun memang tak logik. Lah. Betul tak? Okey, disebabkan tak logik, maka ini adalah peristiwa eksklusif. E. Peristiwa Encik Koh bekerja sebagai seorang postman pada waktu pagi dan menjadi penjaja mie goreng pada waktu malam pagi jadi postman malam jual mi. Logik ke tak logik? Logik. Betul tak? Okey. Sebab dia ada uh, selang masa dia kan. Okey pagi dia buat apa, malam dia buat apa? Uh, disebabkan benda ni logik, maka dia akan jadi peristiwa tidak saling eksklusif. Ah uh, last kali untuk soalan pertama ni F Peristiwa Asha membaca buku, mendengar muzik dan makan buah-buahan pada masa yang sama. Kamu tanya diri kamu, boleh tak kamu baca buku, sambil tu kamu pasang headphone, dengar muzik, lepas tu kamu makan buah mangga. Sambil-sambil tu kan, kamu makan buah mangga. Logik ke tidak logik? Logik. Benda ni memang berlaku pun. Kan even cikgu sendiri pun lah, sambil-sambil ni ada kudak-kudak pergi -kudak cikgu ni. Okay? Jadi disebabkan benda ni logik, Maka ini adalah peristiwa tidak saling eksklusif. Okey, cikgu harap untuk yang ni kamu faham. Okey, lepas ni cikgu nak masuk kepada soalan yang kedua. Okey. Okay. Yang kedua yang ni. Sebuah kotak mengandungi 8 biji rambutan, 6 biji duku dan 4 biji langsat. Sebiji buah dipilih secara rawak daripada kotak itu. Sebiji buah je yang kita pilih. Hitung ke barang kalian? Okey, sebenarnya soalan ni dah masuk pengiraan tau. Sebab tu disebut hitung ke barang kalian. Tapi motif cikgu hari ni, cikgu tak nak masuk pengiraan lagi. Cikgu nak ajar dulu untuk kamu bezakan antara peristiwa eksklusif dengan peristiwa tidak saling eksklusif. Ingat motif kita yang tu hari ni. Tak ada kira-kira hari ni. Okey? Lepas tu kalau kamu perasan, dekat A ni, dia digunakan perkataan atau. Betul tak? Okey. Bila kita nak tentukan sama ada peristiwa tu eksklusif ataupun tidak eksklusif Kita kena gunakan perkataan dan Habis cikgu dia bagi atau kat sini Macam cikgu cakap lah sebenarnya soalan dah melibatkan pengiraan Okey ha, tapi motif kita ini ha, kena ingat balik So atau ni kita abaikan Kita tukar kepada perkataan dan Boleh eh Okey balik-balik pada penyataan Dia kata apa dia pilih uh, sebiji buah aja. Sebiji je buah yang dia pilih Logik ke? Kita pilih sebiji buah Tapi kita dapat buah rambutan dengan buah langsat sekali Tak logik lah Betul tak? Kita pilih sekali je Sama ada mungkin kita akan terpilih rambutan Ataupun langsat Tapi mustahil kita akan dapat dua jenis buah sekali Kan? Okay? Tapi katakanlah cikgu ubah Dua biji buah dipilih Dua biji buah dipilih ah ha, Itu akan jadi logik Betul tak? Tapi dekat sini disebabkan dia pilih sekali sahaja Memang tak logik lah untuk kita dapat buah rambutan dengan buah langsat sekali Kan? So disebabkan tak logik tu maka dia akan jadi peristiwa yang eksklusif Okay B Sebiji duku dan sebiji langsat dipilih Ingat eh Perkataan dan atau ni cikgu ubah kepada dan ha, Okay Pun sama jugalah Memang tak logik Kan? Sebab dia pilih sekali je Buah tu dipilih sekali je jadi tak mungkin kita akan dapat dua jenis buah yang berbeza sekaligus. Okey, jadi ini juga adalah peristiwa eksklusif sebab tak logik kan. Okey, C sebiji rambutan atau sebiji duku atau sebiji langsat. Okey, cuma kita ubahlah perkataan atau tu kepada dan. Kan kalau dah dua biji buah pun kita kata tak logik, apatah lagi tiga biji buah. Betul tak? Tak logik kan? Jadi C ini juga adalah peristiwa eksklusif sebab tak logik untuk berlaku. Nampak eh? Okey. Soalan yang seterusnya Okey, ha yang ni kita dah macam kena bagi perhatian lebih sedikit eh. Rajah di bawah menunjukkan sebuah roda yang mempunyai 9 ekor, 9 sektor ekor pula. 9 sektor yang sama besar. Okey. X ialah peristiwa memperoleh skor yang lebih daripada 2000. Okey, so makna kata kalau lebih daripada 2000 dia boleh jadi uh, 3000 dan 5000. Oh dan 10000. Ya, lagi satu, 10000. Betul tak? Lah buruk ni tulisan. Dia fahamlah aku eh. 3000, 5000 dengan 10000. Ah ha, ni untuk peristiwa X. Manakala dikata peristiwa Y pula adalah memperoleh skor yang kurang daripada 3000. Kalau kurang daripada 3000, kita akan cakap 100, 200, 300, 500, 1000 dan juga 2000. Ah 3000 tak termasuk sebab dia kata kurang kan. Uh, kalau Z pula, dia kata peristiwa memperoleh skor dari 200 hingga 5,000. Jadi, 200, 300, 500, 1,000, 2,000 hingga 5,000 kan? Ya, betul. 2,000, 3,000 dan yang terakhir 5,000. Okey, sekarang dia tanya kita logik atau tidak okey ingat hitung kebarangkalian mana kata soalan ni pun sebenarnya dah masuk pengiraan tapi kita tak buat pengiraan langsung hari ni kita nak belajar membezakan peristiwa eksklusif ataupun peristiwa tidak saling eksklusif digunakan perkataan atau kita ubah je kepada perkataan dan okey jadi logik atau tidak peristiwa x dan peristiwa y ini berlaku ingat balik X adalah nombor yang lebih daripada 2000 ha, Yang ni, ni X kita Y pula adalah nombor yang kurang daripada 3000 Logik atau tidak benda ni berlaku Katakanlah kita terpilih 3000 Pada masa yang sama 3000 ini juga mestilah kurang daripada 3000 Sebab dia kata X dengan Y 3000 ni kan X Betul tak? Lah, 3000 ni kan X Dia kata mesti berlaku serentak dengan Y Y pula adalah kurang daripada 3,000. Hmm, memang tak logik lah. 3,000 ni bukan kurang daripada 3,000. 3,000 tu memang 3,000. Bukan kurang. Boleh faham eh? Nampak eh? Benda ni tak logik maksud dia. Bila tak logik, maka X dan Y ni adalah peristiwa eksklusif. B. Peristiwa X dan peristiwa Z. Okey. Peristiwa Z apa tadi? Dia kata daripada 200 hingga 5000. Ha. Yang ni logik. Yang ni logik. Sebab apa? Katakanlah X tu kita terpilih yang 3000. Okey. 3000 ini juga pada masa yang sama memenuhi peristiwa Z iaitu dari 200 hingga 5000. 3000 ni memang terletak antara 200 hingga 5000. Betul tak? Jadi 3000 ini memenuhi peristiwa X dan pada masa yang sama 3000 ini memenuhi peristiwa Z. Jadi makna kata ianya logik untuk berlaku. Bila kata logik, makna kata B ini adalah peristiwa tidak saling eksklusif. Yang terakhir, C peristiwa Y atau peristiwa Z. Okay. Y kita apa? Skor yang kurang daripada 3000. Okay. Z kita adalah skor daripada 200 hingga 5,000 okey katakanlah kali ni cikgu tak nak uji yang 100 ni lah cikgu nak uji yang 300 ni okey 300 ni memenuhi kriteria untuk Y betul tak sebab dia kurang daripada 3,000 okey 300 memang kurang daripada 3,000 dan pada masa yang sama adakah 300 ni memenuhi kriteria Z Z dia kata apa skor tu mesti ku, uh, dari 200 hingga 5000. Adakah 300 ini berada dalam julat 200 hingga 5000? Jawapan kita ialah memang 300 berada dalam julat tersebut. Jadi 300 ni memenuhi uh, kriteria Y dan pada masa yang sama memenuhi kriteria Z. Logiklah untuk berlaku maksud dia. Kan? Bila kita kata logik, maka dia akan jadi peristiwa tidak saling eksklusif. Boleh? Okey, lepas ni kita akan beralih kepada soalan yang paling mencabar. Okey. <coughs> bismillah, ha. cikgu macam bismillah. Takut salah. Tersalah explain. <laughs> Terdapat 4 keping chip yang berlabel 1, 2, 3 dan 4 di dalam sebuah kotak. Sekeping chip dikeluarkan secara rawak direkod nombornya dan disimpan semula ke dalam kotak itu maknanya itu dipulangkan balik lah. Okay. Kemudian sekeping chip lagi dikeluarkan secara rawak daripada kotak itu. A ialah peristiwa kedua-dua keping chip mempunyai label yang sama. K okay, label yang sama maksud dia mungkin satu satu atau dua dua atau tiga tiga atau 4 4. Ha, ini peristiwa A. Kedua-dua keping chip mempunyai label yang sama. Okey sebab dia kata nombor ataupun chip yang kita ada pun daripada 1 sampai 4 kan. Ha, Okey. B pula peristiwa hasil darab antara nombor pada kedua-dua keping chip sama dengan 12. Hasil darab dua keping chip tu sama dengan 12. Jadi, dia akan jadi sama ada 3, dengan 4 ataupun 4 dengan 3. Betul tak? Kalau cikgu buat uh, 1 dengan 2, dia akan jadi 2. Tak dapat 12. Kalau cikgu buat 2 dengan 3, dia akan jadi 6. Tak dapat 12. Betul tak? Ha, ini untuk memenuhi kriteria yang B. C ialah peristiwa hasil tambah nombor daripada kedua-dua keping cip sama dengan 3. Ha, jadi, dia mungkin akan jadi satu dengan dua. Ha, lepas tu dua, dua dengan satu. Okey, dua dengan satu. Selain daripada tu tak boleh kan? Kalau satu tiga, 1, ha, satu tiga dah jadi empat. Satu empat dah jadi lima. Okey, kalau dua dua empat. Ha, Okey, ni je lah. Hasil tambah sama dengan tiga. Okey. So, dekat sini. Cikgu tanya eh. Adakah A dan B peristiwa eksklusif atau tidak eksklusif. Ha, logik ke tidak? Kita tengok. Kita tahu dah A ni nombor-nombor yang memenuhi A ni adalah 1, 1, 2, 2, 3, 3 dan 4, 4. Okey. Adakah pada masa yang sama 1, 1 ini juga memenuhi kriteria B? Iaitu bila kita darabkan 1 dengan 1 dapat 12. Ha, sebab sekarang cikgu tengah cakap pasal A dengan B. Eh. Jangan tengok C lagi. Eh. Uh, kan? Ataupun adakah dua-dua ini yang memenuhi kriteria A ini juga memenuhi kriteria B? Iaitu bila cikgu darabkan dua dengan dua dapat dua belas. Tak logik kan? Begitu juga lah dengan tiga-tiga. Tiga-tiga ni memenuhi kriteria A. Tapi dia tak memenuhi kriteria B. Bila kita darabkan, tak dapat pun 12. Kita dapat 9 kan? Empat-empat uh, pun tak boleh. Kita akan dapat 16. Jadi, A dan B adalah peristiwa yang tak logik untuk berlaku. Okey, disebabkan tak logik itulah maka A dan B adalah peristiwa eksklusif. Boleh? Okey, cuba A dengan C. Okey, ingat eh, bila kita nak uji, kena hati-hati bila menguji tu tau. So. Um, A katakanlah cikgu uji uh, satu-satu. Okey, satu-satu ni confirm lah memenuhi kriteria A kan Sebab dia kata kedua-dua kepincit tu label dia sama Satu-satu okay. Adakah pada masa yang sama satu-satu ini juga memenuhi kriteria C? C dia kata apa? Kalau kita tambahkan dua nombor pada chip tu Kita akan dapat tiga Jadi kalau satu tambah satu dapat ke tiga? Tak dapat Dua tambah dua dapat ke tiga? Tak dapat Tiga tambah tiga dapat ke tiga? Tak dapat Empat tambah empat dapat ke tiga? Tak dapat Betul tak? Okay So dekat sini kita katakan A dengan C ni Dia tak logik untuk berlaku Serentak kan? Dia tak logik untuk berlaku Serentak Jadi disebabkan tak logik tu Kita katakan A dengan C ni adalah Peristiwa yang eksklusif Sebenarnya kalau kamu tengok Apa yang kita senaraikan ni pun Tak sama Betul tak? Bila tak sama maknanya kata Tak logik lah Kan? tengok apa senarai kat sini, kat A satu satu, dua dua, tiga tiga, empat empat tapi dekat C kita punya senarai tu satu dua, dua satu, mana ada yang sama bila tak ada yang sama mana kata tak logik kan? ha, tu cara satu lagi hmm, kan ha, tapi kena faham kena faham ok ha, cuba last B dengan C pula B ialah peristiwa hasil darab antara dua nombor pada chip tu sama dengan 12. belas ni lah kita buat tiga empat dengan empat tiga kan C pula adalah bila kita tambahkan dua nombor pada chip tu, kita akan dapat sama dengan tiga. Kan? First kali kalau kita tengok senarai ni, memang tak ada yang sama cikgu. Sini 3, 4. Sini 4, 3. Sini pula 1, 2, 2, 1. Memang tak ada yang sama cikgu. Sini pun kita nampak dah maknanya kata tak logik lah untuk berlaku. Okay. Ha, cuma kita uh, kena fahamkan. Okay. 3 dengan 4 ni. 3 dengan 4 ni dia memenuhi kriteria untuk B. Betul tak? Tapi adakah pada masa yang sama 3 dan 4 ni memenuhi kriteria C? Jawapan dia tidak. Betul tak? Sebab kalau kriteria C dia kata kalau tambahkan dua-dua nombor tu mesti dapat 3. Sedangkan kalau kita tambahkan 3 dengan 4 ni kita dapat apa? 7. Tak dapat 3. Macam itulah juga dengan 4, 3 ni. Kan? Dia memenuhi kriteria B. Tapi bila kita uji adakah dia juga dapat memenuhi kriteria C? Jawapan kita tidak. Sebab apabila 4 ditambahkan dengan 3, kita akan dapat 7, tak dapat 3. Macam yang dia nak. Boleh eh? Lagi satu cikgu nak tambah. Sebenarnya peristiwa eksklusif dengan peristiwa tidak saling eksklusif ni, kita boleh wakilkan dalam bentuk set. Uh, okay. Macam ni. Kalau peristiwa itu adalah peristiwa eksklusif, okay, maka gambar rajah van dia jadi macam ni Okey, maknanya kata kedua-dua set ni takkan bersentuhan, takkan bersilang lah, takkan bersilang. Okey, contoh macam tadi kita ada uh, A, B dengan C, ya tak apalah kita buat A dengan B je lah eh, kita buat A dengan B. Okey, ni set A, ini set B. Kalau kita tengok masa kita senaraikan unsur-unsur pada A dan pada B ni, tengok ada tak unsur-unsur yang sama? Satu-satu, tak -satu. ada pun, tak ada pun satu satu kat sini. Dua-dua tak ada pun dua-dua kat sini Tiga-tiga pun tak ada kat sini Empat-empat pun tak ada kat sini Begitu jugalah Tiga-empat ni tak ada kat sini Empat-tiga ni tak ada kat sini Betul tak? Lah? Tak ada unsur yang sama okay, Jadi bila kita nak wakilkan dengan gambar Raja Venn Dia akan jadi macam ni Dia takkan bersilang lah okay. Kalau Dia adalah peristiwa uh, Tidak saling eksklusif Maksudnya logik lah Logik untuk berlaku uh, Kita boleh ambil contoh soalan yang nombor tiga kita buat tadi ha, Yang ni Okay, kita dah try tadi yang B kan. Kita kata X dengan Z ni boleh berlaku serentak. Betul tak? Contohnya, hmm, yang 3000 lah kita buat tadi kan. Kita uji yang 3000 ni kan. Ha, 3000 ni pada masa yang sama, dia juga ada dekat Z. Ni kan Z. Z nampak kita senaraikan 3000. 3000 ni termasuk dalam senarai. Okay, dekat X ni pun ada 3000. Jadi, dia punya gambar rajah van. Okay, cikgu buat antara X dengan Z kan? Okey, dia punya gambar rajah van. Ha, akan jadi macam ni. Akan ada persilangan. Ni X, sini Z. Haa, so 3000 tu kita letakkanlah dekat tempat bersilang ni. Haa, ni nak bagi faham eh. Nak bagi faham. Okey, so cikgu ulang balik. Kalau dia tak bersilang, maknanya kata dia eksklusif. Okey, peristiwa eksklusif. Kalau dia bersilang, maknanya kata dia peristiwa tidak saling eksklusif. So, kena ingat balik. Kalau logik, dia adalah, uh, kalau logik berlaku, dia tidak saling eksklusif. Tapi kalau dia tidak logik untuk berlaku, maka dia adalah peristiwa eksklusif. So, cikgu harap penjelasan cikgu di sini jelas lah. So, lepas ni kamu boleh bezakan antara keduanya. Okey, insyaAllah.